coba. Pada Lara. Ini Tasik, Pada Lara. Tasik, Pada Lara. Versus Pada Lara, Tasik. Nanti gaskan lagi ya. Siap. Ini Tata siapa action. Ini? Tata Mia sama Tata Siti belum ya? Gas, yes. Ke depan, oke. Okay. AA siapa namanya? AA Sep. Oh, pantesan Piwa Arya, Bu Ari. Garut, kita tunggu lagi di sini. Nanti ada bentuk Tasik, Pada Lara, Gasgen, Temia sama Tesiti ya. Kak Asep. Janji anjing bikanya salah wasina. Anjing bakal